Cacatnya satu orang. Orang ni dia kerja sadar. Dia waktu saya jumpa tu dia bawa tongkat. Dia bila bawa tongkat ni, saya tanya macam mana? Pasal apa? Dia kata dia cerita dia pergi kerja, pergi kursus di Johor. Lepas tu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jatuh ni Tuhan pelihara, tak patah kaki tangan, melainkan kaki satu sebelah kaki patah. Tu yang bawa tongkat. Walaupun bertongkat tapi boleh main masjid naik motor. Kita ni hatta bawa tongkat pun tak main masjid. Ni petongkat main masjid ni susah nak turun motor, dengan nak naik motor, nak turun motor. Lepas tu saya tanya, dia beritahu lah jatuh. Lepas tu dia bangga saya. Dia kata, ustaz, yang saya perlu main masjid ni ustaz bukan apa. Saya kata satu hari saya main masjid macam ni lah. Mula-mula boleh jalan main masjid balik. Dia kata nak hari tu satu ustaz main mana tu ceramah di kampung dia. Waktu habis ceramah Bayang Syak nak keluar jalan masjid, ustaz tu keluar sekali, iring sekali. Ustaz tu tanya, jadi apa? Dia pun cerita jatuh di Johor. Kata ustaz ni, masya-Allah Sayyidina Muhammad, doktor jangka bila? Bila jangkaan doktor lega? Sembuh tu bila jangkaan dia? Dia beritahu dia dijangka oleh doktor, dia sihat, masya-Allah Sayyidina Muhammad, dia akan pulih macam biasa setahun lagi. Dia pun habaq kat ustaz tu. Ustaz tu kata, "Abang, kalau abang rajin main masjid, abang akan sihat lebih dulu daripada jangkaan doktor." Itu kata ustaz tu. Akhirnya subhanallah, kata orang tadi, hak ustaz kata tu betul. Dia lebih cepat sihat daripada jangkaan doktor. Maknanya, main masjid ni sihat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada orang yang kata, nak pergi masjid tak apa sihat. Nah, lagi tak sihat. Tak apa nak sihat, tu tak mau pergi masjid. Ha, lagi tak sihat. Kalau nak sihat, main masjid. Pasal masjid tu bukan kita masuk, kita baca doa. Kan? Tuan-tuan, langkah-langkah tangga tu. Tuan-tuan baca ada doa, Allahumma ftahli abwa barahmatik. Tu ada doa tu. Ya Allah Tuhanku, bukakanlah kepadaku pintu-pintu rahmat engkau. Apa dia mana rahmat? Kita bukan minta Tuhan bagi satu pintu. Pintu-pintu rahmat engkau. Pintu-pintu rahmat engkau bukan 9 pintu masjid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pintu-pintu rahmat Allah ni tak terbilang punya banyak. Sebilang-bilang nafas kita tak terkira-kira. Tu langkah masuk masjid tu. Itulah orang masuk masjid dia sihat. Orang masuk masjid dia tenang. Bila serabut. Malas pergi masjid. Lagi teruk. Serabut, pergi jumpa member kedai kopi. Lepas segelas, cawan. Hak tu bukan tempat bagi sihat. Sihat di masjid. Tenang di sini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah. Jadi maknanya segala-gala mesti balik pada agama kita.